Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Bertemu kembali dalam rancangan E-Tuition. Tajuk perbincangan kita pada hari ini ialah reaksi penduduk terhadap pemerintahan tentera Jepun di tanah Melayu. Mula-mula, marilah kita lihat reaksi orang Melayu di peringkat awal. Di peringkat awal, sebahagian besar orang Melayu tidak menentang pemerintahan Jepun mereka sebenarnya mengalu-alukan kedatangan Jepun. Kenapa? Kerana mereka terpengaruh dengan slogan Jepun. Asia untuk orang Asia. Dan rancangan kawasan kesemamuran bersama Asia Timur Raya. Selain dari itu, orang Melayu juga telah diberi layanan baik oleh tentera Jepun. Jadi mereka tidak lihat alasan untuk menentang. Kesatuan Melayu Muda, pimpinan Ibrahim Haji Yaakob juga telah mengadakan pakatan sulit dengan Jepun. Dan tujuan supaya tanah Melayu mendapatkan merdekaan menyebabkan orang Melayu tidak menentang pihak Jepun. Marilah kita lihat reaksi selepas Jepun menguasai tanah Melayu pula. Sokongan orang Melayu sebenarnya tidak kekal lama sebab Jepun memerintah secara tentera Dasar pemerintahan Jepun sebenarnya menyusahkan rakyat. Slogan Jepun hanyalah satu muslihat untuk menguasai tanah Melayu. Dan tanah Melayu tidak diberi kemerdekaan seperti yang dijanjikan. Status tanah Melayu pula kini berubah menjadi tanah jajahan dan bukannya negeri naungan. Negeri-negeri Melayu Utara diserahkan kepada Thailand sebagai balasan kerjasama. Di peringkat awal, Jepun tidak mengiktiraf kedudukan raja-raja Melayu dan raja-raja pula dianggap seperti rakyat biasa dan perlu menumpukan kesetiaan kepada Maharaja Jepun. Kesatuan Melayu Muda yang banyak memberi kerjasama semasa awal penjajahan Jepun dibubarkan oleh Jepun pula dan tentera Jepun mula bersifat kejam terhadap sesiapa saja yang dianggap sebagai pesalah. Pengajaran yang kita dapat di sini ialah pemerintahan tentera Jepun di Tanah Melayu memberi pengajaran supaya kita lebih berwaspada dalam menjalinkan hubungan dengan kuasa asing. Sekarang marilah kita lihat reaksi orang Cina pula. Reaksi orang Cina sebenarnya banyak dipengaruhi oleh perang Cina Jepun 1937. Sebab mereka terlibat dengan gerakan anti-Jepun. Mereka memulaukan barangan Jepun dan memungut derma untuk membantu negara Cina. Pemuda Cina pula ramai yang balik ke Cina untuk menyertai perang menentang Jepun. Kesannya Apabila Jepun menguasai tanah Melayu, orang Cina dilayan secara kasar dan dibunuh oleh tentera Jepun. Ada juga orang Cina menyokong Jepun. Kenapa? Sebab mereka nak menjaga kepentingan perniagaan dan keselamatan nyawa mereka. Reaksi orang India pula. Orang India secara umumnya mendapat layanan yang baik daripada Jepun. Sebab Tujuan Jepun untuk mendapat kerjasama orang India mengusir British di India. Orang India diseru bersatu padu untuk tujuan tersebut. Jepun sebenarnya berjaya mempengaruhi orang India dalam tentera British supaya berpaling tadah dan bekerjasama dengan Jepun. Sebahagian besar orang India menyertai tentera kebangsaan India dan menubuhkan Liga Kemerdekaan India hasil dorongan Jepun. Sekarang marilah kita lihat reaksi penduduk terhadap dasar kekejaman Jepun di Tanah Melayu. Pada masa ini telah muncul beberapa gerakan anti-Jepun di Tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Mereka bergerak secara gerila untuk menentang Jepun dan mereka mendapat kerjasama daripada tentera bersekutu khususnya British. Sekarang mari kita lihat gerakan anti Jepun di Tanah Melayu. Pertama, Malayan People's Anti-Japanese Army (MPAJA) yang ditubuhkan oleh Parti Komunis Melaya. Parti ini bekerjasama dengan British untuk mendapat bantuan kewangan, latihan ketenteraan dan senjata. Mereka menggunakan taktik perang gerila. Kedua, Force 136 ditubuhkan tentera bersekutu di Pahang, Johor dan Kedah untuk menentang Jepun di Tanah Melayu. Anggotanya mendapat latihan daripada tentera bersekutu di Sri Lanka. Mereka terdiri daripada pegawai-pegawai tadbir Melayu. Selain dari itu, askar Melayu setia. Mereka telah melancarkan perang gerila. Mereka telah bekerjasama dan mendapat bantuan daripada FOS 136. Keempat, Pasukan Watania Pahang. Sultan Pahang Sultan Abu Bakar menjadi pemerintah kehormat. Pasukan watania Pahang telah diketuai oleh Yop Mahidin dan berhubungan baik dengan pasukan Force 136. Kelima, Gerila Kinabalu. Pimpinan Albert Quok telah melancarkan pemberontakan Double Tent, tetapi gagal. Kenam, pasukan gerila Dato' Mustafa yang telah menjalankan penentangan di Kudat. Ketujuh, pasukan gerila di Sandakan telah menjalankan penentangan di Sandakan. Kelapan, penentangan di pesisir pantai Sarawak. Menjalankan gerakan membantu tentera besar Ketu mengusir tentera Jepun. Jepun di ambang kekalahan. Pada tahun 1945, tentera Beserkatu mendesak Jepun menyerah diri, tetapi Jepun enggan. Dan pada 9 Ogos 1945, tentera Beserkatu telah menggugurkan bom atom di Hiroshima dan Nagasaki. Dan pada 15 Ogos 1945, Jepun terpaksa menyerah kalah tanpa syarat. General Seishiro Itagaki, iaitu Ketua Tentera Jepun di Tanah Melayu, menyerah diri kepada Tentera Bersekutu di Majlis Perbandaran Singapura. Tentera Bersekutu diwakili oleh Laksamana Louis Mountbatten dan pada 10 September 1945, Pemerintah tertinggi tentera Jepun ke-37 wilayah Borneo. Masau Babah telah menyerah kalah di Surrender Point Labuan. Sebagai rumusannya, pendudukan Jepun telah membawa kesengsaraan dalam semua aspek kehidupan rakyat di Tanah Melayu. Slogan Jepun hanyalah muslihat Jepun untuk mencapai matlamat imperialisme mereka. Penjajahan Jepun telah memberi pengajaran kepada kita untuk menolak semua bentuk penjajahan sama ada dari barat atau timur sekian terima kasih semoga bertemu dalam siaran berikutnya